Hai, selamat berjumpa lagi kita petang ni bersama saya dalam Monet Vlog. Okay, ni kucing kesayangan saya guys. Ni tengah on the way nak hantar kucing saya ke veteriner, klinik veteriner untuk mengambil suntikan vaksin genap 1 tahun. Yearly vaksin dia. Hai Monet. Ni. Halo. Ayo. Ya. Inilah guys kucing saya. Kucing hitam. Okay guys, kita berjumpa lagi lepas ni. Dalam teruskan menonton video ni bersama Monet Vlog. Okay, sebelum kita hantar ke klinik, kita masukkan dulu ke dalam carrier dia. Dia masak-masak. Monet. Kita masukkan dalam carrier. Senang sikit untuk mengelakkan dia dari lepas, guys. Ini dia guys, simpangnya Animal Central Veterinary. Masuk sini. So di sinilah guys Animal Central Veterinary Clinic dekat atas ni. Ini kawasan dia. Ni kawasan tempat letak kereta. So sekarang kita nak pergi naik dulu. Tu saya punya kucing tadi. Mami tolong bawakan. Kat sini servis klinik dia memang terbaik guys. Okay, kita naik tangga. Tengok sebelah ni guys. Ni macam villa, tempat minum-minum, tempat parti. Dan kliniknya dekat atas ni. Kita naik tangga ni. Tangga ni kalau hujan licin. Dan landscape kat sini, landscaping dia tengok penuh dengan pokok-pokok tinggi. Ada pool juga. Animal Central Veterinary. Ni pool. Okay, kita masuk dulu. Nak ambil dia punya number, register dulu. Okay. Registration counter. Vaksin setahun. So ni keadaan dia.
vaksin 1 year. Yearly. Makan dulu ya. Oke. Ada numpang dari ya? Tidak. Oke. Kita bagi dia. Cetak dulu. Can I take a photo, video? Manit. Come here. Come here. Manit. Kembali deh. Manit. Keras. Oke, timbang. Oke, 7,4 kilo ah. 74. Oke, boleh tahan badannya. Oke. Habis vaksin kami sudah bagi. Sudah. Nanti tinggal sisanya ada vaksin, leukemia dan HPV vaksin. Oke. So, ada 3 kan? Hari ini ada 3 vaksin, leukemia vaksin dengan HPV vaksin. Oke. Tapi makan minum oke ya? Iya, oke. Ada muntah ciri kan? Tiada. Diam deh. Nanet. Manet, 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 manet. Makeup dia punya weight. Iya, naik 300 gram Kak. Dan makin naik ini ya. Masih Apa dulu? di kontrol dia punya makannya, dan makin obesity-nya. Oke. Dia kuat tidur. Tidur. Kalau dekat rumah biasanya apa makannya? Ayam kah, ikan? Wet food dengan kibbles campur. Kadang makan ikan rebus. Ikan rebus juga ada. Ya. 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 FIP habis ya? FIP-nya sedang out of stock ya Kak, jadi yang ada cuma for vaksin leukemia. So, yang 2 nih nanti kakak mungkin next month datang. Kalau stok sudah ada, kita bagi dia FIP. Oke. Mama kata mana? Vaksinnya. Jangan garang. Ang. Oke. Keep quiet. Quiet. Temperature-nya normal ya, 37. Oke. 37 temperature. Vaksin jadi sekali ya. Kakak tahan depan boleh? Oke, boleh. Kena. Ya. Enak. Relax. Kena. Relax sayang. Dah melawan. Finish. Oke. Masuk balik. Oke, thank you teh. 1 minggu jangan mandi ya. Oke, 1 minggu. Oke, cut nanti. Oke, thank you. Oke. So guys, kita dah selesai vaksin dia tadi. Ni ada dalam 5 minit ni. Kita tunggu nak bayar lagi. Saya dengan Mami hantar Monet, kucing kesayangan Monet Vlog.
kita dah bayar. Sekarang kita nak balik. Selesai hantar Monet. Jom guys. So kita sudah selesai tadi guys. Tak lama, sekejap saja. Ini pool tempat pet pool. Nampak tak nama dia, pet pool. Tapi ni dia kotor sikit lepas hujan. Daun-daun daripada pokok ni jatuh. So, jom kita balik. Ada black cat. Ada black cat lah kat pokok tu guys. Meow. Meow. Jom kita tengok dia guys. Black cat. Meow meow. Oh, dia nak membuang lah. Dia nak membuang. Kucing. Bye bye black cat. Kita turun perlahan lah tangga ni. Okay. Saya turun dulu. Monet dengan mami turun. Ni guys, saya paling suka dia punya ni landscape dia. Ada fountain juga dekat situ. Okay, kita nak ambil gambar dekat sini. Okay guys, setakat itu saja daripada saya kali ni. Hari ni saya betul-betul busy. Balik dari Serikin, lepas tu ke klinik menghantar kucing saya pula. Okay, see you next time. Jangan lupa untuk like, komen dan juga subscribe Monet Vlog.